Saya batuk keluar darah dalam sembahyang, nak buat macam mana? Tidak batal. Faham? Cuma darah itu tak boleh kita telan. Kerana telan najis dan sembahyang batal. Faham lagi? Seeloknya kita sembahyang dengan membawa tisu. Okey? Kalau benda yang najis. Ambil najis tadi, batuk tadi, lepaskan di depan kita. Jangan letaklah kocek, najis, tak sah. Kalau hinguh, boleh kocek. Dia tidak najis. Nanti lepas sembahyang kutip tadi wajib kena buang. Itu cara dia. Ni mudah sebab tu. Kalau alio lalu kocek, ketuh. Lepas tu sunat belah kiri kocek. Okey? Inguh atau rohok. Lepmoh tu begitu. Sah tak mayang? Sah. Tapi lepas mayang ingat buang lalu. Sekejap lagi tak ingat lapar kedau panah hari ni. Belang muka. Tak. Tapi kalau darah jangan telan. Duduk dalam mulut tak batal lagi. Kehek kena baju batal mayang. Okey? Ludah terus atas masjid haram. Letakkan dalam tisu. Kita boleh duduk dan letak kalau tak mau lepak.